Okay guys, hari ni aku nak tunjukkan tutorial malas tutorial malas nak cuci kereta sendiri. Ni dia, kita pakai ni untuk cuci kereta. Okay, yang ni kita dapat dekat kedai Mr DIY dengan harga dalam RM5.90. Lepas tu kita kena ada span yang harga dalam RM1 lebih macam tu je. Okay, so hari ni aku nak cuci kereta. Siapa yang malas cuci kereta, aku tunjukkan tutorial cuci kereta dengan senang dan mudah. So buka span ni, dia span dengan ni, ni dia. Mungkin berkilat, sebab sini dia cakap berkilat. So mungkin lepas kita cuci kereta dia akan berkilat lah. Kita buka ni, dia punya seal ni kita kena buka. Okay, ni dia. Macam ni je buka. So kita ambil pencuci kilat ni tadi, shampoo dia, tuanglah kat dalam ni. Rasa tak perlu banyak sangat, cukup je. Kalau tak cukup nanti kita tambah balik.
selesai dah proses mencuci berkilat.